semua, Assalamualaikum Welcome back to Coffee Talk Pada episod yang sebelum ni Kita dah bersama dengan Brother Fatih Kita cerita pasal kampen GOH Give of Hope Di mana kita dah cerita tentang Success story sebelum ni So kali ni bersama dengan Alfa Kawan baik saya, Irma Hasmi Kita akan cerita tentang Kampen yang terbaru Pada hari ni kita akan cuba Fundraise, kumpulkan dana Untuk secepat mungkin Untuk membantu dia Dan kita akan kenalkan Tentang Uh, cerita dia sedikit lah supaya anda semua dapat tahu tentang cerita tu. So first kita nak jeput. Uh, how are you Irma? Assalamualaikum. InsyaAllah. Amin. Terus insyaAllah kan. Tak baik. Tak baik. Tak baik. <laughs> okay. Um. Okay. So Uh, sebelum ni Effa pergi ke Sabah ada mm -hmm. trip uh, mission kat sana for 5 days. Okay. So kita banyaklah buat uh, camping-camping kat situ dan antara kempen yang kita jalankan is camping give Up of hope dan Effa dapat jumpa dengan beneficiary yang kita akan tolong ni mm -hmm. uh, nama dia Kak Fariza. Okay. Kak Fariza ni dia umur-umur kita je. Okay. So dia 41 tahun. Okay. Irma 40 kan. Ha uh, dia Oh pecah ah. rahsia uh. itu ya Allah. Apa <laughs> ya? Umur tak payah nak rahsia rahsia. Sekarang <laughs> tak, tak ada zaman-zaman rahsia. Tapi kita nampak Baik. 25. Ha. <laughs> lah. Nah, Jadi... lahir tak. Ah. Suni Suni <laughs> ah bagi tahu tarikh terus. So okay lah. so um, Kak Faiza ni yang you jumpa dekat sana. Yes, jumpa dekat okay. sana. So kisah dia Tumi, bila Fa dapat jumpa dia tu um terus rasa macam perlu ambil This responsibility untuk make sure sekurang-kurangnya dalam satu tahun ni kita dapat bantu dia dengan sebanyak mungkin sebab mm -hmm. kes dia ni unik sangat dan sangat okay. berat okay. pada Eva lah. Mm -hmm. So dia umur 41 tahun dan dia ada dua orang anak anak perempuan dua-dua yang paling sulung darjah satu tujuh tahun anak dia yang bongsu tu kau tak silap Eva empat tahun atau lima tahun. Okay. So, Ibu ha. tunggal. Ibu tunggal. Okay. Dia Dah lama menderita, first kencing manis, okay. lepas tu I think darah tinggi juga kot. Mm. Tapi bila dia mengandung anak pertama dia, uh -huh. uh, doktor dah detect, dia dah detect awal yang dia sebenarnya ada masalah buah pinggang. Okay, so maknanya during pregnancy tu memang dia tengah sakit pun? Doktor dah detect awal, bila first pregnancy tu, maknanya okay. tujuh tahun sebelum mm -hmm. lah. Tapi, oh so ni yang masa first baby pun, point yes. dah? Dah ada sakit Yes And then dah sampai anak kedua pun Masih lagi sakit Yes uh, Meladat lah benda okay. tu okay. So bila dah detect benda tu Doktor dah advise Kena buat dialysis Apa tu semua mm -hmm. Tapi dia cakap Dalam jiwa tu Dia rasa macam tak Takut uh, pasal dia bukan Well to do Dia okey lah Ada pekerjaan mm -hmm. Dia rajin mm -hmm. bekerja Tapi she's very hardworking Dia pernah kerja factory kat Singapura Apa okay. semua Maybe mentality dia macam Kalau aku sakit aku akan tak dapat buat kerja macam yeah. biasa so aku tak nak fikirlah pasal sakit Masya allah. ni insyaallah allah allah, allah yeah. kesettlekan benda itulah yeah, yeah. Ni, ni ni kekuatan seorang ibu sebenarnya yes. uh, so benda ni dia tak akan ada kalau you tak lalui sebagai seorang ibu the process mm -mm. Uh, mungkin kurang sikit faham mm -mm. atau mungkin ada orang mudah faham ada orang yang susah nak faham kalau dia tak lalui sendiri kan mm -mm. Uh, so faham lah boleh relate pasal sometimes mm -mm. orang tanya lah dah tahu awal-awal kenapa tak yeah. take the early yeah. intervention yeah. tapi tak eh, pada faham, macam Effa faham kot yang kita tak nak fikir tentang sakit tu. Kita mm, macam mm, tak kot. Ha, ada ada benda yang gerakkan hati kita macam benda tu taklah sepatutnya. Normal people will say go and find out. Tapi mm. benda tu dah berlaku. So we cannot, tak boleh turn back time. Yeah. So let's just move forward lah. Mm. So dah kemudian-kemudian tu memang keadaan dia melarat. Keadaan dia melarat sampai... Dia kata dulu dia naik motor mm -hmm. sampai terus dia tak nak naik motor dah. Mm -hmm. Dia dia call kawan-kawan dia, kawan-kawan dia bawa pergi hospital. Bawa pergi hospital, doktor advice lagi. ni dah melarat dah, mm -hmm. nak kena pergi. Tapi dia not well to do family. So, yeah. and then dia, punya, dia dah ada kencing manis kata dia. So, the first option yang doktor kasih adalah untuk tebuk leher. Ha. <laughs> kan? <laughs> reaction wow, tu kan? Tebuk, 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 tebuk leher. Tebuk, leher. Tebuk, tebuk, tu, bila FF ha. dengar apa, FF cakap eh tebuk leher, mm. atau dia, memang dia kata tebuk leher kat situ, dan dia punya tube untuk dialisis tu besar macam ni. Oh, dia okay. kata dia ada kencing manis, yang kencing manis macam kalau um, ada luka, dia susah nak heal. Mm. So bila tebuk leher tu, nanti bila nak mandi ke apa, dia tak boleh tutup tau. Betul. Dia kata nanti tak boleh kasih air masuk, tak boleh... Uh. Macam susah lah. Itu ah, mm. kalau kena infection macam mana? Nanti yeah. lagi teruk. So dia buat kita operation tu? Tak. Oh, okay. So dia, dia reject. Dia reject. Mm -hmm. So doktor suruh sign off uh, semua tu untuk keluar hospital. Okay keluar. Mm -hmm. So second time pun benda yang sama. Dia dah rasa mm -hmm. semakin lemah, semakin lemah. Kena masuk ke hospital. Doktor lain pula advice pula. Dia kata mm -hmm. kena buat. Nak kena tebuk peha pula. Pun sama, mm -hmm. pun besar. Dia kata tak nak. Saya dia manis tak boleh. Mm -hmm. Dan lepas tu okay, doktor yang sama kata Kau tak, tak nak tebuk kat peha Tebuk dekat sini lah Pun yeah. dia kata Ni lagi dekat kan yeah. So dia, dia rasa benda tu Bahaya untuk diri dia So dan uh, Dah kemudian-kemudian tu So bayangkan Bila dia ada anak pertama ni pun Dia yeah. dah sakit Dan dia perlu kerja yeah. Jadi Anak yang sulung ni Dapatlah Sedikit sebanyak Didikan daripada dia Jadi seorang ibu Layan anak dia dan sebagainya Dapatlah yeah. Tapi Anak-anak kita membesar dengan melihat kita... Struggle. Uh, punya aktiviti. Yeah. Kan macam... And you you ada anak yeah. dua. Yeah. And uh, Irfan umur sekarang berapa? Uh, now nine. Nine. Mm. Naily Eight. Naily Eight. Mm. Oh, satu satu tahun yeah. beza. So it's very close to you. Sama kan? Umur mm. sama. Mm. So bila anak-anak kita besar... diorang orang jadi pandai pick up skills... Dengan tengok kita buat kerja yeah, seharian. Yeah, yeah. Dan lepas tu kalau education pula... Kita mm. yang duduk sebelah dia... Uh, cakap okay cuba baca ni... Nanti mm -hmm. salah kita betulkan yeah. tapi dalam keadaan Kak Fariza ni dalam keadaan dia sakit dia nak kena pergi kerja dan sebagainya jadi maybe dari segi development anak yang sulung ni mm -hmm. kurang mm -hmm. okay? so itu satu point yang Ifa akan explain kenapa Ifa touch on this uh -huh. so dah selama berapa tahun dia dia mengandung anak dia yang kedua dua. ni mm -hmm. Uh, waktu tu keadaan dia dah sangat-sangat kritikal -sangat okay. uh, dan dalam waktu yang sama bila dia mengandung anak dia 4 bulan ni suami dia ceraikan dia mhm mm so dia nekat um, untuk wah, pergi kan. uh, mm. dia nekat untuk pergi daripada tempat tinggal dia yang sekarang ni ke ke another uh, city dekat uh, Sabah lupa lupalah disebut tapi lah. dia hidrah. Yeah. Lah, pasal dia macam frust jadi uh. dia nak pergilah jauh daripada tempat tu dan kebetulan mm. pun ada dapat pekerjaan kat situ so dia memang jauh daripada keluarga dia lah So bila dekat situ bawa diri uh, dengan mengandung empat bulan lagi anak mm -hmm. bongsu dia ni dengan keadaan dia yang dah, dah melarat teruk, while they working tu dia collapse mm -hmm. and so kerangkabut dia telefon kawan-kawan dia yang ada dekat uh, kampung lama dia mm -hmm. tu to fetch her and bring her back mm -hmm. and then time tu doktor dah macam lebih tegas lah mm -hmm. cakap dengan dia kalau engkau tak buat apa-apa kalau kau fikirkan diri kau sendiri anak kau macam mana mm -hmm. so because of that she made a decision okay fine this time round i'm going to do something about it okay. uh, tapi lepas tu bila dia lahirkan anak dia dua-dua masuk icu okay. um, and ibu dengan, ibu dengan anak Dua-dua dua masuk icu anak, dia dua -dua. pregnant dia normal atau operation uh, no. Yang tu i'm tak sure and itu i tak pasti oh. tapi dua-dua kena masuk icu yang saya so, tengah bayangkan more. sebab di tengah ada kerja manis kalau dia operation ha, kan kan uh. dia, dia badan dia lemah yeah. teruk so dan um, lepas tu immediately doktor kata okey kau kena buat dialisis dan dia kata tapi saya tanya yang tebuk ni tebuk ni tebuk mm -hmm. ni ada tak benda lain tapi dia cakaplah dia research selama ni walaupun yeah. dia tak ambil tindakan untuk buat that dialisis mm -hmm. yang sebelum ni mm -hmm. tapi dia research lah dia kata okay. apa yang sesuai untuk diri dia so dia research ada yang tebuk dekat tangan mm -hmm. uh, satu lubang kecil je tube dia untuk darah masuk, masuk dan darah, uh, darah keluar. keluar dekat sebelah sini so dia dapat timbul uh, port oh, okay. timbul benda tu Ah tengok pun ngeri gila ha, ha, ha. benda tu. So kalau gitu dah ngeri, apa lagi kat yang kat, yeah, kat sini yeah. kan. So bila dah buat dialisis tu, dia cakap bayangkan dia baru lahirkan anak. Uh -huh. So kalau dia sakit, dia tak ada susu uh -huh. untuk bagi uh -huh. anak dia. So anak dia yang kedua ni lagilah terabai. Ha uh -huh. kurang dia dapat berikan perhatian... pasal dia dah lebih sakit. Uh -huh. Uh -huh. Tapi untuk dana dia buat dialisis ada ada support tak? Waktu tu kalau tak sila Efah, belum ada support lagi tapi mm -hmm. pasal dia rajin bekerja sebelum dia ada kereta. Okay. Uh, dia ada kereta time tu. Uh, dia rumah dia dia self dia self lah awalnya. Mm -hmm. Walaupun dalam dia proses sebelum tu bila dia mengandung tu semua dia dah start lemah-lemah. Mm -hmm. Dia masih fight lagi. Mm -hmm. Dia ceritakan Efah, first time pergi dialisis tu oh dia punya badan terus kembang. Oh. Kembang dalam jangka masa satu bulan tu Terus dia macam expand dua kali sampai tiga Masanya kali Maksudnya dia gilid uh, Water retention lah Okay Pasal dia punya uh, stage tu dah, dah sampai teruk uh, sangat dah uh -huh. um, Dia kata sampai nak pakai baju dalam ke apa Sakit Anak dia yang Time tu kira kan time covid tau uh. abad Sebelum nak start covid tau So that means she's five that time Five, four that time Kalau sekarang anak Zat dia sekarang tujuh tahun uh, ke last Two two years years, kitu, uh, five macam lah, tu dia suka macam tu anak dia yang kena bantu dia pakai baju oh, dalam Allah, pasal dia kata susah kaki dia bengkak apa semua uh, nak pakai uh. semua sakit so merana lagi hmm. you know but after that slowly uh, benda tu surut lah dalam beberapa uh, masa, like a few uh, time period bila dia buat dialysis tu then suddenly one of the nights ah uh, malam tu bila first ah uh, buat dialysis tu malam tu dia bangun tiba-tiba Mata sebelah sini, gelap. gelap, Tak ya, nampak Allah. apa. So dia ingat benda tu macam temporary side effect. Uh. Tapi dia kata tak apalah, temporary ni kot. The next day bila dia bangun, memang terus pandangan mata dia tak ada langsung. So, sebelah dah tak nampak apa Sebelah buta terus. There's not okay. even a gradual change tau. Dia hilang macam tu hmm. je. Effa sekarang ni my, my, my eyesight is perfect Alhamdulillah Bila hari certain days Yang kita penat kan Mata dah start ha, tak macam kabur ha. Itu je Effa dah nervous Bayangkan kita hilang mm. Allah tarik Nikmat Nikmat Pernah kan melihat mm. macam tu Kalau Effa Effa rasa mm. Menggigil kot I, mm. Bila dia cerita tu Effa macam Ya Allah ya Tuhan ku, Kalau aku ni aku tak tahu Macam mana aku nak mm. buat kan mm. So then After that bila follow-up dia pergi jumpa nurse dia, uh, doktor kat situ, lah. dia kata mata saya tak nampak dah ni. Dia kata, ya lah sebab awak oh, ada kencing manis. Uh, uh. Kalau ada kencing manis buat dialisis, these are some of the side effects. So, kemudian dia hari demi hari sebelah sini pula semakin kurang-kurang-kurang. Okay. So, uh. maksudnya sekarang ni dia dah tak nampak dua-dua ke? Tak nampak dua-dua. Uh. Tak nampak dua-dua. So, yang sekarang ni jaga dia adalah anak dia yang tujuh tahun ni. Yeah. Yang... Uh. Jemur kain buatkan adik air tapi afa cakap air sebab adik dia tak minum susu. Hmm. Adik dia minum cordial sasi setiap pagi. Hmm. Because dia orang tak mampu, tak mampu untuk beli susu. Ha. So mak dia memang betul-betul tak dapat breastfeed. Tak dapat. Hmm. Anak dia yang nak kena jaga mak dia waktu yang bila hmm. yang mata hmm. yang sini semakin hilang-hilang hilang, she was still driving tau. Dah hmm. kabur yeah. dia tetap drive tau. Hmm. Jadi dia cakap anak dia ni lah yang cakap ibu-ibu uh, Uh, dah, dah hijau Ibu-ibu uh, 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 Sini tak ada kereta uh, Boleh pusing uh, uh, So dia kata Anak dia ni lah mata dia So anak dia pergi sekolah tak? pergi pergi dia baru darjah 1 kan so dia uh -huh. uh, baru pergi sekolah sebelum ni sekolah jauh tapi abang uh, brother Fatih uh -huh. uh, bantu untuk um, change the school to tempat yang lagi dekat uh -huh. about 10 5 minutes away je so uh -huh. brother Fatih akan hantar dia ke sekolah dan sebagainya uh, taklah every day tapi dia uh -huh. akan pantau pasal dia orang tinggal dekat bantulah uh, bantu uh, uh, bila dah macam tu bila sekarang ni uh -huh. bila dah hilang pandangan dua-dua uh -huh. everything tanggungjawab tu atas anak, anak. yang Umur tujuh, tujuh tahun, tahun tu Allahuakbar Okay Eva dapat jumpa orang. Kan mm. anak yang tujuh mm. tahun ni Dia Selalunya biasanya macam Effa tengok diri Eva. Bila tujuh tahun Eva dah tahu masak uh, Jerang air Masak mm. goreng telur Masak nasi Masak maggi Kita okay. dah tahu buat benda tu Lipat kain Jemur kain yeah. Cuci kain yeah. Sebab kita tengok mak kita buat okay. Dan mak kita Ajar kita Dan kita mm. tahu membaca mm. dah Tapi uh, Adik ni Anak dia ni tak macam tu. Sebab... Oh. ...bayangkan kita seorang ibu... Uh -huh. ...kita tak dapat... ...didik anak kita... ...sebab kita sakit. Yeah. So, bayangkan yang tujuh tahun ni... Uh -huh. ...walaupun dia ada masa yang dia tak sakit melarat sangat... ...dah kurang dia... Uh, ...upaya dia untuk didik dengan sepenuhnya. Uh -huh. Apalagi yang bungsu ni. Okay. Uh, so yang bungsu sekarang umur dia berapa? Empat ke lima kotak tak silap, Far? Empat bulan? Uh, no, tahun. Empat tahun. Uh, okay. So anak dia ambong seni pelak pun mata sebelah kabur. Hmm. Ya yeah. kesan daripada kesan masa daripada dia pregnant masa tu. Lah. Pregnant tu. Okay. Jadi rumah dia orang rumah kecil je mm -hmm. um, macam size 4 meters by 4 meters mm -hmm. macam tu. Um, yalah sekarang ni depend on anak dia yang 7 tahun tu dan bila dia pergi dialysis mm -hmm. dia cakap dengan Fanny. Dia orang ada group apa semua orang mm -hmm. buat dialisis kan hari demi hari satu persatu meninggal. Sebab so, itu meninggal kesan pada dia. Yes. Pasal dia, dia dia tengah dia. fikir sekarang ni macam aku ada berapa lama lagi anak-anak uh -huh. uh, aku macam mana yeah. sekarang ni nak buat apa semua dia punya ubat semua anak dia yang sulung ni yang uruskan, yang uruskan. Mm -hmm. tapi dia tak tahu baca so kadang-kadang dia nak ada orang yang tolong lah um, kawan-kawan dia yang datang tolong bagi tahu okay yang ni yang ni mm -hmm. kena hafal dia kena mm -hmm. hafal tu so, slowly dia dah pick up lah benda tu. Okay. Um, dan dia kena every morning checkkan uh, blood pressure darah, darah tinggi macam okay. mana uh, so and machine tu ada voice mm -mm. so although dia tak faham tapi dia boleh dengar uh, dia boleh so dengar sekarang ni memang uh, tak nampak langsung tak eh, nampak 100 ni. langsung 100% Aduh. so bayangkan kalau kita berada di tempat tu Okay. so sekarang ni Islamic Relief uh, Malaysia tengah nak kumpulkan dana sebanyak RM50,000 ribu okay. ok dalam masa secepat mungkin ok so 50 ribu tu kita nak peruntukkan untuk Okey sebenarnya hmm. yang kita perlukan yang sangat-sangat genting sekarang ni adalah 22000 okay. sebab 22000 ni kita nak uh, untuk bantuan makan sihat makanan sihat pasal hmm. one thing is because dia tak mampu kan and then dia yeah. dia blind so hmm. dia tak boleh masak dan dia dah tak boleh angkat berat dah. So, apa yang Islamic Relief buat untuk orang sekarang ni adalah bagi cash dekat kantin sekolah anak dia ni. Uh -huh. Bila anak dia pergi sekolah, dia orang akan masakkan masakan untuk tengah hari dan malam uh -huh. dan breakfast uh, in the next morning dia And balik bawa balik rumah. Bawa balik rumah. Ya, tapi Because macam nak pastikan yang makanan tu sesuai untuk dia sebagai seorang pesakit. Uh, so islamic relief dah tentukanlah tentukan dah bagi kan tahu eh. yang dia uh. ada um, apa kidney failure uh, uh, and kencing manis uh, uh. so it has to be healthy food yeah. semampunyalah yeah, yeah. Uh, kan so that's why yang itu dah mm -hmm. cover dah tapi untuk anak-anak dia pula pasal kalau kita ada kencing manis anak kita might inherit mm -hmm. so lagi-lagi yang bongsu pada five farisau yang lah. Yeah. pasal kecil-kecil dah minum cordial sasi yeah. setiap pagi um, and actually gigi dia pun dah tak berapa nak mm. ini because Yelah, tak dapat yalah, dijaga de de dengan betul. Dari segi dia punya um, development tu kan, uh, macam Yafat cakap, yang lejah satu pun terkesan, mm -mm. ini kan pula yang masih kecil. Sebab apa budak 4-5 tahun ni adalah macam critical time untuk education dia. Correct, education and also uh. health development lah. Ya, yeah, betul. Dia, je, betul uh, nutrisi tu mm -hmm. perlu daripada Simbang, awal yeah. tu kan. Kalau kita tak dapat... Perkembangan yang sihat untuk otak, ha. untuk badan tu yes. macam mana? exactly. Uh. So itulah yang kita nak dapatkan, makanan mm. sihat, dan lepas tu uh, barang bantuan barang-barang sekolah untuk anak dia um, sistem tangki air <coughs> untuk rumah uh -huh. dan rawatan mata untuk anak kedua ni okay. uh, so hopefully pasal sekarang ni kita belum ada check up full check up pasal budak yeah. ni tau uh -huh. belum sempat lagi so hopefully bila kita dah check up uh -huh. kita dah tahu apa ada ke dia inherit dia punya penyakit or whatever uh -huh. hopefully with early intervention uh -huh. mungkin insyaallah kita doakan sama-sama boleh pulih ataupun kalau tak at least Uh, ...improve ataupun jangan melarat. Uh, dan kemudian kita akan fikirkan... ...macam mana tentang pendidikan dia pula. Okay, so uh. kita target... Adalah sepenuhnya RM50,000 ha. Cuma kalau dalam masa terdekat Dapat RM22,000 tu Kita akan tu? jalan dulu Yes Pasal okay. Target RM50,000 hmm. ni Adalah untuk Banyak lagi yang kita perlu bantu dia yeah. sebab Tapi kita kalau ikutkan RM50,000 tak, tak cukup ha, Tak cukup sangat, kan? So banyak lagi benda Yang kita kena ha. uh, Buat Nanti Alfa akan kongsikan Antara yang macam pada Alfa Apa yang sangat perlulah Untuk dia Okay uh, So ada lagi cerita-cerita lain uh, Tentang mm -hmm. Kak Fariza ni Dan apa yang dia derita Yang memang jalan cerita dia ni Effa sampaikan Bila tengah duduk dengan dia tu Adalah about one hour tau interview dia mm -hmm. Effa dah menggigil dah Effa dah menggigil rasa marah mm. Rasa sedih Rasa macam tak boleh. Macam, yeah. okay I need to take a break. Tapi tak apa. Teruskan, teruskan, teruskan. Yeah. Dah habis saja kita orang shoot tu. Kita pergi kedai makan. Fah sí. tak berhenti henti nangis satu jam. Mm -mm. Tak berhenti. Air mata tu meleleh, lili lili. So, pasal macam kesian sangat jalan cerita dia tu. Yeah. Nanti kalau ada masa lagi selepas ni, kita akan continue. <yah> <Interestingly>